السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. مسلمين مسلمات، الحمد لله kita bersyukur kerana pada malam ini kita diberikan peluang dan ruang untuk kita duduk di dalam taman daripada taman-taman syurga, yang mana manusia berlumba-lumba berebut untuk berada di dalam taman-taman syurga ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita, apabila kamu melalui atau melintasi taman daripada taman-taman syurga, maka duduklah, rebutlah peluang untuk berada di dalamnya. Para sahabah radhiyallahu anhum bertanya, apa yang dimaksudkan dengan taman syurga itu? Kata Nabi, halaqah dzikir. Halaqah ataupun perhimpunan, perkumpulan zikir. Di kalangan tabi'in, mereka menyatakan yang dikatakan dengan halaqah zikir itu ialah majlis yang di dalamnya dipelajari kitab Allah. Majlis yang di dalamnya dipelajari tentang hukum agama. كيف تتزوج وتطلق، bagaimana hukum hakam berkaitan dengan kahwin, perceraian, berkaitan dengan hukum syarak, sunnah Nabi, itu semua termasuk di dalam halaqah zikir. Itu kita umpamakan, itu kita sebut dengan majlis ilmu. Hadirin mukminin, kita hari ini berada pada hari yang keenam Zul Qa'dah, ataupun hari yang keenam di dalam bulan Zul Qa'dah. Apa besarnya bulan ini? Sebagai mukaddimah kepada kuliah kita, sebelum kita baca hadis yang ada hubung kait dengan apa yang saya akan mulakan sebagai mukaddimah, hari ini merupakan hari yang keenam lah, sebab bila azan maghrib tu dia dah tukar hari. Kalau ikut Isnin 5 Zulqa'dah, tapi oleh kerana kita dah maghrib, maksudnya dah masuk hari yang keenam. Zulqa'dah ataupun Zulqa'dah ialah salah satu daripada bulan-bulan haram yang kita semua maklum tentangnya. Ini ialah bulan-bulan haram, seperti mana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Nabi kata apa tuan-tuan? Ini bulan haram. Nabi kata, sesungguhnya az-zaman, masa itu berputar,
daripada zaman ataupun sejak Allah menciptakan. Khalaqallahu samawati wal ard. Pada hari Allah menciptakan langit dan bumi, masa itu berputar. Di dalam setahun ada 12 bulan. Nabi sebut dalam setahun ada 12 bulan. Minha arba'atun hurum. Daripada 12 bulan itu ada 4 daripadanya bulan-bulan haram. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Nabi kata salasatun mutawaliyat. Daripada 4 bulan itu ada 3 bulan yang berturut-turutan, yang berdekat-dekatan, yang berdekat-dekatan, iaitu Dzulqa'dah sekarang ni. Selepas daripada itu dia bersambung, dia berturutan. Selepas bulan Zulqa'dah dia masuk bulan Zulhijjah. Selepas daripada Zulhijjah, Muharram. Ini 3 bulan ni. Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram. Thalathatun mutawaliyat. Adapun satu bulan lagi dia duk asing sikit, iaitu Rajab. So kena ingat lah. Pertama, bila kita sebut bulan Zulqa'dah, yang penting untuk kita semua ingat dan faham, ia termasuk daripada bulan-bulan haram. Ini sebagai ingatanlah. Dan bila dikatakan bulan haram, ia adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah, bulan yang dibesarkan oleh Allah, bulan yang digandakan pahala ibadah yang dilakukan di dalamnya, dan bulan yang diberikan ancaman bagi mereka yang melakukan dosa. Itu yang dikatakan bulan haram. Daripada 12 bulan itu Allah pilih 4. Allah mengangkat keempat bulan ini. Dan kita berada di bulan ini. Yang kedua, ini yang kita nak sebut. Bila kita katakan bulan Zulqa'dah, dia termasuk daripada bulan-bulan apa? Ha, tuan-tuan, hadirin mukminin rahimakumullah, bulan haji. Bulan bulan haji. Zulqa'dah adalah bulan-bulan haram dan ia adalah daripada bulan-bulan haji. Apa dia tu bulan haji? Syawal. Syawal, kenal Syawal? Menantu Mas'ud Al-Buaya. Kan? Ada Muharram, ada Syawal, apa soal lagi? Safar. Yang penyamun tu yang nama Muharram tu dengan Syawal tu. Yang bagus tu yang apa? Safar tu yang bagus tu Syawal lah. Inilah bulan-bulan haji. Ingatlah, ini bulan-bulan haji. Maka sebab itu kita melihat manusia pada bulan-bulan ini berpusu-pusu bertolak menunaikan haji. Dan pada bulan Zulqa'dah ini juga, tuan-tuan, sebagai makluman tambahan, sebagai informasi, apa hebatnya bulan Zulqa'dah ni? Nabi buat berapa kali umrah seumur hidup baginda? 63 tahun Nabi hidup. Berapa kali umrah Nabi buat? 4 kali. Nabi melakukan umrah sepanjang hidup baginda selama 63 tahun. Nabi hanya buat 4 kali saja umrah di dalam perjalanan yang berbeza.
Maksudnya sekali pi buat satu, balik pula mai Madinah pi pula lain buat pula dua, balik pula mai pi pula kali yang ketiga. Di dalam satu perjalanan Nabi hanya buat satu umrah sahaja. 4 kali itu bukan satu perjalanan. Nabi hanya buat 4 kali, 4 perjalanan yang berbeza. Sebab itu ada ulama yang menyatakan tidak boleh ulang umrah berkali-kali. Kerana Nabi dia pergi, dia buat sekali ya. Dia balik pula, lepas tu baru dia buat. Tetapi kita jangan lupa, di sana ada pandangan yang membenarkan dengan dalil-dalil yang lainlah. Boleh? Apa Nabi buat? Pergi umrah sekali. Lepas tu selama duduk di situ, apa yang Nabi buat? Tawaf sunat. Nabi memperbanyakkan tawaf sunat. Jadi kalau Nabi pergi umrah, buat satu kali umrah, lepas tu balik pi buat pula, mai mana 7 kali umrah satu haji? Boleh ikut tak ni? Mai mana buat umrah 7 kali dapat pahala satu haji? Mai mana? Kena tanya. Kena tanya. Ada kata kita buat umrah 7 kali, kita dapat pahala sekali haji. Maka buatlah orang habis buat pula, habis buat pula, habis buat pula. Tak ada bulu dah nak cukur. Ada satu hamba Allah, dia pergi umrah dengan saya. Dia buat umrah tu dia cukur lah kan. Orang kita bila dia pergi umrah, dia tak mau cukur. Dia sayang rambut. Sedangkan Nabi doa kepada orang yang cukur ni berapa kali? Nabi doa orang yang cukur rambut ni berapa kali? Ya Allah, rahmatilah orang yang cukur rambutnya. Ya Allah, rahmatlah orang yang cukur rambut dia. Ya Allah, rahmatilah orang yang cukur rambut dia. Sahabat tanya, wal muqassirin, yang tak cukur tapi gunting, bolehlah. Takkan nak ambil hak bolehlah tu. Cukurlah. Sayang rambut. Di kalangan ulama, mereka kata kenapa Nabi suruh kita cukur tahallul? Kita cukur rambut ni ada 2 keadaan sajalah. Satu, ketika lahir. Yang kedua, ketika tahallul. Kerana rambut ini ialah lambang mahkota dunia. Weh, rambut ni kira dunia lah, dunia rambut ni, dunia, dunia rambut ni. So orang yang ni falsafah lah, bukanlah hadis tapi falsafah. Tapi Nabi doa 3 kali orang yang cukur. Dia pergi umrah, dia cukur. Dia cukur. Dia dapat doa 3 kali. Dia kata, saya tak apalah doa 3 kali ke 4 kali ke, saya malu nak beli blazer rambut kepala botak. Kira dia dengan Tok Sami kalah dia. Tok Sami cukur. Jadi Nabi SAW doa pada orang cukur. Jadi orang yang cukur ni, dia telah membuang dunia dia. Untuk apa? Untuk menjunjung sunnah Nabi. So kita cukur lah. Baik. Orang yang tak cukur, ataupun orang yang cukur ni, tak apalah, yang tak cukur tu pun, dia gunting tu pun dah adalah pandangan, kata okey, tak apa. So orang yang cukur rambut ni, dia dah cukur, dia pergi buat umrah pula. Tak ada rambut dia nak cukur. Apa dia buat? Ni kisah benar.
Kalau kita himpunkan kisah-kisah benar, pelik tapi benar dalam peristiwa umrah dengan haji ni, mungkin boleh buat buku. Dia mencabut, ada yang cabut, seorang tu cabut bulu hidung, yang seorang lagi cabut janggut. Dia kata, saya cabut janggut tak? Cabut di mana? Cabut di sangi, pasti tak ada rambut. Ini dia panggil ijtihad guna akal. Sedangkan dia boleh lalukan sebagai isyarat. Tak apa. Baik, tuan-tuan hadirin mukminin. Jadi bila kita kata inilah bulan-bulan haji, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada lah hadis 7 kali umrah 1 kali haji, itu tak ada. Bahkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam membenarkan Aisyah radhiyallahu anha pergi keluar ke tanah halal di Tan'im, yang ada masjid Aisyah di Tan'im tu adalah peristiwa Aisyah haid. Bila Aisyah haid, dia suci, dia keluar pergi niat balik, lepas tu dia masuk buat. Jadi dia ada sebab dia, adapun kita yang tidak mempunyai sebab itu, panjanglah perbahasannya. Jadi orang yang nak buat sekali ni tak ada masalah, dia perbanyakkan tawaf sunat. Orang yang nak buat berulang kali, di sana ada juga pandangan berdasarkan hadis, daripada satu umrah kepada umrah yang lain menghapuskan dosa. Jadi maksudnya macam Nabi kata, boleh dibuat pula lah, tak apa. Baik, tolak tepi tajuk tu. Nabi buat berapa kali umrah? 4 kali dalam 4 perjalanan yang berbeza. Maka sebab itu saya cenderung kepada pandangan yang kita kalau pergi umrah, kita buat sekali, lepas tu kita tawaf sunnah. Adapun yang nak pergi ulang 2-3 kali, okey, tak ada masalah. Kerana di sana ada pendapat dan ijtihad ulama. Okey, balik kepada 4 kali tadi. Keempat-empat kali umrah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat sepanjang hidup baginda, 4 kali di dalam 4 perjalanan yang berbeza, kesemuanya dilakukan pada bulan Zulqa'dah. Semua buat bulan Zulqa'dah. Berapa kali Nabi buat? 4 kali. Dan keempat-empatnya Nabi buat pada bulan Zulqa'dah. Sama ada umrah Hudaybiyah ke, umrah haji ke, semuanya Nabi buat pada bulan Zulqa'dah. Ada riwayat kata Nabi buat bulan Rejab, umrah dalam bulan Rejab. Aisyah radhiyallahu anha bantah. Aisyah kata Nabi tak pernah buat bulan Rejab. An-Nawawi rahimahullah dia sebut, dia kata apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi buat umrah di dalam bulan Zulqa'dah, keempat-empatnya di dalam bulan Zulqa'dah, menunjukkan ada kelebihan melakukan umrah di dalam bulan Zulqa'dah. Selain daripada kita tahu ada kelebihan umrah dalam bulan Ramadan, siapa yang buat umrah dalam bulan Ramadan dapat pahala macam haji. Antara bulan yang besar pahalanya, yang besar ganjarannya, yang ada kelebihan istimewa, ialah melakukan umrah di dalam bulan ini, iaitu bulan Zulqa'dah. Bulan inilah Nabi buat semua. Jadi ulama kata bila Nabi buat itu menunjukkan istimewanya bulan tersebut, kerana Nabi melakukan umrah keempat-empat sepanjang hidupnya, Nabi buat Zulqa'dah. Yang kedua, alasan kenapa Nabi buat bulan Zulqa'dah ni, kerana ada kepercayaan Arab Jahiliyah tak boleh buat umrah dalam bulan Zulqa'dah ni, perbuatan yang sial, buruk, tak elok. Jadi Nabi nak habaq kata tak betul apa yang hangpa kata tu, dan tak betul apa yang hangpa percaya tu, jahiliah ni. Dalam hidup Nabi ada beberapa amalan yang Nabi buat untuk membantah kepercayaan jahiliah. Orang jahiliah percaya apa? Orang jahiliah percaya tak boleh kahwin dengan isteri anak angkat. Orang Arab jahiliah dia tak benarkan kita ni kahwin dengan isteri anak angkat.
Maka Nabi SAW kahwin dengan Zainab. Zainab ialah isteri kepada Zaid. Zaid adalah anak angkat Nabi. Nak membatalkan kepercayaan jahiliyah, nak meruntuhkan pegangan jahiliyah, Nabi sendiri pergi menikah dengan Zainab. Nak habaq kata apa? Bolehnya menikah dengan isteri anak angkat. Sebab mereka pergi pegang macam menantu. Sedangkan dia bukan, bukan menantu, bukan isteri kepada anak kita. Dia adalah isteri nak angkat. Jadi ada benda-benda yang biasalah tuan-tuan, macam kita kan, walaupun macam orang yang bukan Islam, mungkin dia dulu Hindu ke Buddha ke, bila dia masuk Islam dia berasa macam berat nak buat tu. Pasal apa? Pasal dulu dia percaya macam tu. Maka Islam eh, dia nak suruh kita langgar benda tu kan. Ah, baik hadirin mukminin. Jadi oleh kerana kita berada di dalam bulan haram, bulan-bulan haji, bulan yang besar kedudukannya, maka marilah kita mengambil semangat ini memperbanyakkan ibadah di dalam bulan Zulqa'dah. Bahkan di sana ada tak lagi di kalangan tuan-tuan yang tak sempat nak perhabis puasa 6? Ada tak? Tak payah dua habang lah. Benar kan? Ha. Bagi sesiapa yang belum habis puasa 6 di dalam bulan Syawal, yang ada 2 hari lagi ke, yang ada sehari lagi ke, orang perempuan ke, orang lelaki-lelaki ke, boleh menyambung puasa 6 itu di dalam bulan ini. Boleh nak perhabis bulan ni. Dia kata, ustaz, hari tu duk ingat kata dan. Lepas tu, dia jadi lagu mana? Dia tak dan, ustaz, weh. Tengok-tengok habis dah. Ada banyak mana, weh. Ada sehari lagi. Sayang, ustaz, weh. Perhabis bulan ni. Mudah-mudahan dia dapat fadilah 6 Syawal. Kerana di sana, panjanglah kita bahas. Hatta di dalam mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah juga menyebut tentang bolehnya menghabiskan puasa 6 yang tak sempat ditunaikan di dalam bulan Zulqa'dah. So ada can lah dia nak habis. Tapi kita tanya, oh dia kata, alhamdulillah ustaz, alhamdulillah, alhamdulillah. Banyak mana ni? 5. Yang tu bukan tak dan, yang tu hang tak buat langsung. Banyak mana yang dah bulan Syawal dan sehari ya. Lepas tu tengok-tengok depan habang Zulqa'dah. Mudah-mudahan Tuhan rahmat, di atas ada qaul. Walaupun adalah pandangan kita, kita boleh perhabis. Bagi orang yang mungkin dia tak sempat, ada sehari, ada 2 hari, dia boleh perhabis di dalam bulan Zulqa'dah. Mudah-mudahan rahmat. Jadi tuan-tuan, saya sebut hal ini kerana kita masih berada di awal permulaan bulan ini. Dan kita ada 2 bulan lagi di hadapan kita. Bulan Zulhijjah dan bulan Muharram. So, jangan biarkan masa-masa yang ada di hadapan kita ini berlalu tanpa kita mengambil semangat untuk manfaatkan sebaik mungkin 2 bulan. Termasuk bulan inilah, baru lagi ni 3 bulan lah. All out. Hadirin mukminin. Baik. Kita tengok hadis yang akan saya sambung, yang saya pilih ya untuk kita baca pada malam ini, dan mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita. Okey. Hadis yang akan saya baca pada malam ini lah hadis diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Hadis yang selalu kita dengar, hadis yang banyak kita ulang dan kita ambil semangat daripada hadis ni lah kan. Man salla al-ghadah fi jama'ah thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a asy-syams thumma صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة أو كما قال نبي صلى الله عليه وسلم. هذه رواية الإمام الترمذي. نبي سبون من صلى
Siapa-siapa yang telah menunaikan salat al-ghadah subuh, siapa-siapa yang sembahyang subuh fi jama'atin, dalam keadaan berjamaah, di dalam keadaan berjamaah di masjid, siapa-siapa yang pi sembahyang subuh berjamaah di masjid, thumma qa'ada, selepas daripada habis dia sembahyang subuh tu, dia duduk. Qa'ada, dia duduk. Lepas habis dia sembahyang subuh berjamaah di masjid, dia duduk. Duduk untuk apa? Duduk dalam keadaan yadhkurullah. Zikir. Bukan duduk lena. Bukan duduk menyembang. Bukan duduk main telefon. Duduk yadhkurullah. Sebab itu, waktu untuk zikir pagi bermula selepas daripada salat subuh. Dan tuan-tuan, baru ni kita didatangi oleh seorang tokoh dari Indonesia, Dr. Khalid Ba Salama, di perkampungan Sunnah yang baru habis baru-baru ni. Saya nak kongsi sedikit lah. Dr. Khalid ni, Ba Salamah ni, Khalid Ba Salamah ni, kita offer dekat dia slot nak bagi kuliah. Bagi kuliah. Mula bagi lepas maghrib, apa ni, lepas insya' tu, sampai pukul 12 kan, pukul 11 kan, pukul 12. Memang dia sebut kata dia nak ambil masa yang lebih lah. Dia minta dekat Datuk Mufti nak ambil masa yang lebih. Dan alhamdulillah orang Perlis dan juga semua jamaah yang datang tu, saya tengok tak berganjak sampai pukul, sampai habis lah, sampai duduk di luar. Dan alhamdulillah, kita sangat-sangat bersyukur kepada Allah, sangat-sangat melahirkan rasa syukur. Ketiga-tiga hari perkampungan Sunnah itu tidak hujan, sedangkan seluruh Perlis hujan, di Masjid Alwi tak hujan. Alhamdulillah, syukur. Kalau hujan, kita masa sujud duk doa ni, mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang pi doa juga, jangan hujan. Kalau hujan, tuan-tuan boleh bayangkan, bercamuk habis, cempur habis, masjid penuh. Di luar tu semayang sampai dekat pagar. Jadi kalau hujan malam tu, habis ceramuk, kilat berdentum, kilat sambar menyambar, guruh berdentum. Alhamdulillah, ada doa orang yang mai hadir majlis ilmu, bapa semua, Tuhan pelihara tak hujan. Jadi boleh dengar kuliah Dr. Khalid Ba Salamah tu sampai habis. Depa kata di kalau boleh hujan, ini hujan, ini tak hujan, alhamdulillah. Dan kita tak ada lah pi ambil baju pengantin baling atas bumbu. Bisa buat lah. Bila nak hujan, Tok Bomo kata pi ambil baju anak terana, ambil pi baling atas bumbu, tak hujan. Ni semua karut. Doa ke Allah Ta'ala, doa solat atas tar, solat sampai ni, alhamdulillah. Dia minta lajak. Tapi bukan hak tu. Kita tawarkan lepas subuh. Kuliah subuh. Kita bagi offer dekat dia kuliah subuh. Dia tak mau lepas subuh. Dia tolak. Sebab ni urusan dengan dia punya pegawai dia. Kerana kebiasaannya Dr. Khalid ni bila lepas daripada subuh, memang dia tidak ada kuliah subuh. Dan dia tak ambil untuk isi kuliah subuh ni, kerana selepas daripada subuh dia memang mengkhaskan waktu itu untuk zikir. Zikir. Jadi sebab itu kita tengok,
Sahibus Samaha Mufti pun dia tak pernah, bukanlah adalah sekali dua, tapi dia jarang ambil kuliah subuh. Yang ambil kuliah subuh siang malam pagi petang ni saya. Kan? Kata pembantu Dr. Khalid, maaf kerana Dr. Khalid ni tidak berkuliah selepas subuh kerana dia memanfaatkan waktunya untuk zikir. Ini cerita-cerita yang kita rasa seronok mendengar. Bukan sahaja hebat berpidato, petah berkata-kata, pandai berceramah, tetapi beramal dengan apa yang diajar. Itulah yang dimaksudkan dengan ilmu yang bermanfaat. Yang kita doa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, kurniakan, rezekikan, berikan kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ilmu nafi'. Apa dia ilmu yang bermanfaat itu? Ilmu yang bila kita belajar, kita memperolehinya, kita mendengarnya, kita beramal dengan ilmu itu. Dan ini cerita-cerita yang bagus yang patut kita kongsi. Bagaimana kehidupan orang-orang saleh bila lepas daripada subuh, daripada duduk zikir. Maka sebab itulah kata para ulama, tidak disyariatkan dan tidak dibenarkan, bahkan diharamkan apa? Apa-apa salat selepas daripada subuh. Ada tiga waktu haram salat. Lepas daripada subuh, matahari tegak di atas kepala, dan ketika senja, sampailah matahari tenggelam. Lepas subuh tak boleh sembahyang, haram salat. Waktu tengah hari tak boleh salat, haram. Dan waktu senja tak boleh salat. Jadi bila tak boleh salat waktu senja, kita pi pasal malam. Pasal apa pi waktu maghrib? Pasal tak boleh sembahyang. Tak boleh sembahyang sunat, yang maghrib tu boleh. Kan? Ha? Dan kita pujilah, kita pujilah Kedah. Kan? Kita puji Kedah kan? PBT, pihak berkuasa tempatan, di Kulim ke di mana ke, yang mengeluarkan arahan macam bandaran lah, majlis bandaran kan, di mana tu, di Kulim ke di mana? Di Kedah kan? Dia keluarkan satu arahan supaya dihentikan 10 minit urusan di pasar malam. Ini satu langkah yang bagus, tindakan yang baik. Berhentikan saat 10 minit supaya peniaga-peniaga ni boleh pergi sembahyang 3 rakaat, lepas tu sambung balik main peniaga. Sebab kebiasaannya, pengalaman kita semua yang pergi pasar malam ni, time maghrib itulah time dia rancak. Dan maghrib ni dia tak lama. Sebab itu dalam hadis Nabi baca pendek maghrib. Maghrib ni antara waktu yang singkat. Jadi kalau masuk pukul 7:30, dia duduk menggoreng, nampak? Aisyah. So bila dia berhenti, tak tahulah. Tapi kita puji langkah-langkah itu, kita pujilah kan. Ha, baik. So maksudnya tuan-tuan, duduk selepas daripada subuh. Timbul soalan, kalau kami orang perempuan yang tak main masjid, macam mana? Ataupun kami yang berjamaah di rumah macam mana? Saya nak habaq kat tuan-tuan, kalau kita baca perbahasan ulama, kita baca apa yang ditulis oleh ulama, yang dihuraikan oleh ulama, ada pandangan yang kata orang perempuan yang tak masuk berjamaah di masjid dapat, orang yang berjamaah di rumah dapat jika ada alasan. Artinya apa? Luas rahmat Allah itu. Kutlah ada orang perempuan kata, Allah terlepas dah saya pasal dia kata berjamaah, saya sembahyang seorang di rumah, saya tak boleh pergi, tak ada suami, saya tak ada kereta nak pergi, tengah-tengah pagi saya nak pergi. Ada pandangan kata dia masuk. Ada yang kata kami tak boleh pergi ustaz, kami dua orang tua ni payah nak bangkit kan, tak payah pergi masjid, kami berjamaah di rumah boleh tak? Ada pendapat kata dia pun masuk. Saya nak bagi tahunya, ada pendapat yang luaskan. Tidak rugilah dia kan. Dia tak mau main tu bukan. Tapi kalau sihat tubuh badan, ada kenderaan kan,
Dia pergi semayang di rumah. Dia tak ada alasan lah dia nak main masjid. Ah, itu berat lah. Tapi kalau ada alasan, ibu tunggal, kan? Lepas tu dia tak boleh main masjid, dia semayang. Tapi lepas semayang dia duduk berzikir, dia dapat tak? Yang membezakan dia ialah rumah dengan masjid. Yang membezakan dia jemaah dengan semayang seorang. Tanya siapa semayang seorang? Saya tak boleh pergi. Tapi lepas daripada tu saya berzikir, sampailah boleh semayang, saya semayang. Dapat tak ustaz? Mudah-mudahan dia dapat. Selagi dia nak buat, ada niat yang betul, ada pendapat yang luaskan benda tu, kita kata dia dapat. Tapi kalau dia boleh main, lagi baguslah. Tak ada khilaf langsung. Hok main masjid berjamaah, sepakat. Tapi hok duduk di rumah seorang-seorang, ada kata dapat, ada kata tak. Mudah-mudahan dapat. Luas. Jangan kita kata tu, ustaz saya ni duduk, tak boleh, habis, tak dapat. Tak boleh, tak dapat, tak ada. Duk kira tak ada. Mudah-mudahan dia dapat. Kan? Baik, hadirin mukminin. Thumma qa'ada yadhkurullah. Dia duduk. Dan para ulama kata duduk di sini tidaklah semestinya dia duduk di tempat dia. Umpamanya kadang-kadang ada kuliah, dia duduk, dia bergerak. Lagi ada yang faham, dia pergi duduk kerah tentu. Dia tak bergerak, kan? Qa'ada ni umumlah dia duduk. Mungkin dia depan ni, lepas tu dia berubah pergi duduk belakang sikit ke apakah, dia duduk, kira dia duduklah. Dia duduk. Ha, dia duduk ataupun barangkali mungkin kadang-kadang dia terlupa nak balik, dia tak boleh duduk di rumah, dia kena balik pergi duduk dia tak boleh duduk di masjid. Contoh tuan-tuan, dia mayang di masjid tapi dia kena balik pergi di rumah. Dia pergi sambung di rumah. Boleh. Dia dapat. Kadang-kadang dia kena makan ubat ke ataupun dia jenis masalah terkencin ke apa ke, dia masalah kesihatan, dia nak kena balik. Dia tak boleh nak duduk. Dia balik, dia pergi sambung duduk di rumah. Itu dia dapat. Tapi kalau dia balik pergi menyinggah tang mana teo, teh tarik kena roti canai capati, itu tak dapat. Dia kata duduk juga. Tu duduk menyembang muhu. Dia balik, contoh dia balik terus pergi di rumah dia. Dan habis-habis salam, dia balik. Balik dia ada masalah uzur. Manusia ni dia pelbagai. Dia start kereta, dia balik, lepas tu dia masuk rumah dia, dia hempak sejadah, dia duduk. Dia pun sampai, tanya bini dia macam mana? Masuk dah lagi syuruk. Masuk dah abang, weh. Dia pun bangkit semayang. Dia dapat tak? Dapat. Dia dapat. Kerana kita ni tuan-tuan, apabila sebut tentang rahmat Allah, keampunan Allah, ganjaran Allah, pahala Allah, kita seboleh-bolehnya nak memasukkan seramai mungkin di dalam rahmat itu. Maka dia dapat. Saya ustaz macam mana ustaz ni? Saya nak kena masuk sekolah 7:30, mau kena duduk tunggu tak dan. Saya berzikir lah kita habis-habis semayang subuh. Saya masuk lah kita pergi sekolah sehari saya kena paskat. Dia dapat. Yang pentingnya apa? Selepas daripada subuh tu, yadhkurunallah. Dia zikir kepada Allah. Dia zikir kepada Allah. Kan? Sebab manusia ni ahwal, keadaan dia tak sama. Hatta tatlu'a asy-syams, sehinggalah terbitnya matahari. Terbit matahari. Terbit matahari pun tak boleh semayang lagi, kan? So dia zikir lagi. Zikir lagi. Dia taklah lama, lebih kurang berapa, ada setengah jam. Tuan-tuan yang pengalaman ni dah setengah jam. 45 minit dah lepas daripada subuh. Ha? Lima dah ni maksudnya daripada lepas subuh tu nak tunggu sampai syuruk tu. Lama mana? Setengah jam, 45 minit. Ha? 15 minit ah. Ya? Ha? Dah lepas daripada bagi salam tu. Astagfirullah, astagfirullah. Takkan 15 minit terbit matahari lah. 45 minit lebih kurang, kan? Maksudnya tak lama lah. Kalau tuan-tuan baca yang zikir pagi tu, baca yang zikir pagi tu, asbahna ala fitratil islam, Allahumma bika asbahna, apa dia lagi? Raditu billahi rabbah, baca 7 kali, 3 kali, 10 kali, 15 kali. Saya ingat, elok-elok habis semua tu, syuruk. Every day buat. Ha? Jangan syuruk baru nak bangkit. Lagi karut. Dia tanya bini dia, buka berapa dah bang? Syuruk dah. Ha, elok boleh semayang. Semayang mak, semayang subuh. Bangkit tu kita zikir. Kan? Subhanallah 33 kali dah, berapa minit dah.
Alhamdulillah 33 kali. Hari-hari kita zikir. Tak payah masuk tarikat, tak payah pergi tasawuf, tak payah duduk berzikir bergendang dalam kelambu. Hak amal hanya. Duduk. Kan? Dalam rumah kita bagi orang perempuan yang tak boleh main masjid, saya tahu sebagai orang perempuan tak boleh main masjid, buat satu ruang dalam masjid apa? Masjidul Bait, buat satu masjid dalam rumah. Sunnah di kalangan sahabat ni, depa ada masjid dalam rumah. Artinya depa telah letakkan tempat tu sebagai masjid. Makna semayang tentu, baca Quran tentu, berzikir tentu. Tak payah ruang besar, tak payah bilik besar. Ini orang kita ada alasan, dia kata tunggu saya buat rumah besar, nanti buat satu bilik nak buat musalla, buat masjid. Dah dapat rezeki buat rumah besar, ada bilik tak bayang juga. Ada ruang hempak sejadah kita sikit, buat ruang tentu. Apa untuk kita zikir salat. Baik. Hatta tatlu' asyam, sehingga terbit matahari, sehinggalah naik matahari itu tinggi. Tuan-tuan, tak payah duk kira, tak payah duk pening, tak payah duk serabut perut, tuan-tuan tengok takwim sudah. Sekali lagi duk pembik galah, kok duk pembik anak panah, duk pembik tombak, tak payah duk tombak, tak payah duk anak panah, tuan-tuan tengok takwim tu. Baik, kemudian apa lagi ni? Tak habis lagi syarat dia. Yang pertama, salat subuh berjamaah di masjid. Lepas tu duduk berzikir kepada Allah sehingga terbit matahari. Thumma salla raka'atain. Dia semayang sunat dua raka'at. Elok-elok daripada waktu haram tu masuk kepada waktu boleh semayang tu, setelah matahari naik setinggi apa galah, sepenggalah, atau setinggi ar-rumh, anak panah, maknanya lebih kurang 15 minit, 20 minit. Lepas tu ambil 20 minit lah nak bagi selamat. Tuan-tuan mula salat dua raka'at, tersemayang dua raka'at. Salat dua rakaat ni telah menimbulkan ikhtilaf ataupun khilaf di kalangan para fuqaha, semayang apa. Di sisi mazhab Imam Asy-Syafi'i, di sisi mazhab Imam Asy-Syafi'i, dia kata semayang ni namanya semayang isyraq. Semayang sunat isyraq. 4 rakaat, 2-2. Jadi elok-elok dia, cara dia macam mana? Mai sembahyang subuh berjamaah, ni kita ikut hak dalam hadis. Mai sembahyang subuh berjamaah, lepas daripada sembahyang subuh berjamaah, dia berzikir, lepas habis berzikir naik matahari cerah sikit, lepas dah boleh dah, dia pun sembahyang sunat isyraq 2 rakaat ataupun 4 rakaat. Dia boleh apa? Kanat lahu ka'ajri hajjah awwa umrah. Maka orang yang buat yang tertib susunan tadi ni, dia mendapat pahala besar seperti melakukan haji dan umrah. Itu yang saya nak cerita tu. Artinya kalau dia mai tadi sembahyang subuh, nama dia Ahmad, dia balik haji Ahmad. Dia jadi haji, dia dapat pahala haji, pahala umrah. Dan ulama memasukkan hadis ini antara contoh amalan ringan, amalan sedikit tetapi pahala besar. Pak tuan-tuan, tuan-tuan mai sembahyang subuh, duduk berzikir lama mana tak sampai sejam, sembahyang 2 rakaat, tuan-tuan boleh pahala haji. Pahala haji besar tu. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan kita dapat manfaat. Dan saya akan sebut sikit lagi, ada 2-3 benda saya nak sebut sebagai kesimpulan pada hadis ni. Tapi oleh kerana masuk waktu, kita azan dulu. Sekejap lagi kita buat kesimpulan daripada hadis yang kita baca tadi ni. Wallahu ta'ala a'lam. Okey, kita sambung sikit lagi. So tuan-tuan nampak, ada pandangan yang kata salat yang kita boleh buat bila mula-mula masuk waktu halal tu ialah salat sunat isyraq 2 ataupun 4. Ada pandangan yang kedua yang diambil daripada Ibnu Abbas, pandangan yang disandarkan kepada Abdullah Ibnu Abbas, yang mana pandangan kedua ni kata
isyraq itu adalah duha. So nak bagi mudah faham, tak mau bagi pening, pandangan pertama dia bezakan isyraq dengan duha. Ada salat sunat isyraq, ada salat sunat duha. Pandangan kedua dia tak bezakan. Tak ada isyraq ni, isyraq tu ialah duha awal waktu. Maknanya bila kita manggil mayang kira elok boleh mayang tu, lepas matahari naik lepas tu tinggi sikit lebih kurang 15-20 minit, duha. Permulaan duha, salat sunat duha, dia dapat pahala ni. Tak apalah, itu lebih kepada istilah sajalah. Jadi yang pentingnya tuan-tuan duduk lepas mayang tu zikir. Dan saya bagi tahu tadi luas, ada kata di rumah pun dapat. Yang pentingnya tuan-tuan sembahyang dua rakaat. Boleh? Okey, baik. Ada lagi satu benda yang tuan-tuan juga boleh buat. Ni saya sebut ni pasal nak kempen saya tuan-tuan buat ni. Hadis Abu Umamah. Hadis Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu an, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktubatin." Sebab apa saya kongsi hadis ni? Pasal dia ada kaitan dengan hadis yang kita baca tadi ni, pahala lebih kurang sama. Sesiapa yang keluar daripada rumahnya dalam keadaan dia berwudu, so make sure lepas ni bila tuan-tuan nak main masjid, tuan-tuan wudu siap-siap di rumah. Pasal ada beza tu, ada beza ada orang yang ambil wudu dengan orang yang ambil di masjid, ada. So pastikan tuan-tuan ambil wuduk. Soal batal ke tak batal ke tu soal nombor dua. Kalau batal ambil lain lah. Bukan maksud bila dah ambil duk tahan, duk pedur, pecah peluh ni. Tak lah. Batal tu pergi ambil lain. Tapi nak keluar rumah tu, "Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktubatin fa ajruhu ka ajril hajj." Dia keluar daripada rumah dia menuju ke masjid nak mendirikan salat fardu dalam keadaan berwudu, dia dapat pahala macam orang melakukan haji. Ha? Itu apa yang disebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan diriwayatkan juga oleh Imam Ahmad. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sambung lagi. Bila dia sampai di masjid, dia duduk menunggu salat, dia dapat pahala seperti orang yang melakukan umrah. So nampak dah tuan-tuan, kita mungkin tak ada peluang untuk nak melakukan haji atau umrah. Mungkin dari sudut kewangan, kemampuan, tapi ada ruang di sana yang Allah Ta'ala beri kepada kita untuk dapat pahala. Soal sama ada pahala tu macam mana ke, sama ke, apa ke, itu di bawah pengetahuan dan ilmu Allah Ta'ala. Cuma tuan-tuan hadirin mukminin, hari ni kita tengok sebahagian besar jamaah haji telah bergerak menuju ke Makkah. Sehari dua yang lepas saya pergi hantar salah seorang ahli keluarga pergi ke Makkah. Tengok ramai orang pergi. Majoritinya, tak tahulah masa yang saya pergi itu, ramainya orang-orang yang tua, uzur, letih. Ha? Mari ke pusat Movenpick Convention Center tu, di Hotel Movenpick tu, pukul 12 tengah malam. Pagi petang dah mari dah, pukul 7 tu dah mari dah. Bayangkan tuan-tuan ni, perjalanan orang nak pergi Mekah ni, pergi haji ni, letih. Yang mari daripada rata ceruk mepi semua pi berhimpun di Movenpick. Ni kita yang sihat-sihat ni, yang mana ada duit ni, niatlah supaya kita boleh pi awal. Kan? Pukul 7 dah ramai dah mai. Pukul berapa yang nak masuk dalam dewan tu? 12 tengah malam baru dipanggil. Bawa beg, heret beg. Ramai lah yang hantar anak heret beg. 12 tengah malam baru masuk dalam. Pukul 7 tu duduk lah. Duduk menunggu. Daripada pagi tadi tu, sengah tu daripada nu lagi, daripada sebelum tu lagi. Pukul 12 orang panggil masuk.
Nak terbang bila? Esok pagi 6 pagi 6.40. Jadi pukul 12.30 tu orang bawa pergi KLIA. Duduklah di sana, bukan lena, duduk tunggu. Sampai pula di Madinah. Perjalanan haji ialah perjalanan yang meletihkan, penat. Tapi semangat ni yang tua-tua tu dengan tak larat, dengan heret kaki lah, dengan bawa kerusi, memang azab lah. Dan memang musafir ni kalau tak pergi Mekah pun memang azab. As-safar kita'atun minal azab, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Tapi semangat, kan? Majoriti 70-60 tak larat dah, memang tak larat dah. Mata Melayu daripada pagi tak lenok tu, tak pergi nak erek pek tu, kan, nak masuk. Tapi tuan-tuan hadirin mukminin, orang yang pergi haji ni, satulah semangat kita tengok orang pergi. Ada satu istilah yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan semua orang dapat. Ada orang ada duit, tak ada kesihatan. Ada orang ada kesihatan, tak ada duit. Ada yang dibuka jalan ni, ditutup jalan tu. Kerana dia soal tetamu Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut al-ghazi fi sabilillah wal-hajj wal-mu'tamir wafdullah. Orang yang pergi haji, orang yang pergi umrah, mereka ialah tetamu Allah Ta'ala. Sebab itu dia tak panggil tetamu Saudi, dia tak panggil tetamu raja, dia panggil apa? Duyuful Rahman. Duyuf, tetamu Allah. Orang pergi haji ni tetamu Allah. Allah panggil. Da'ahum fa'ajabu. Allah Ta'ala panggil mereka mai, dan mereka menyahut panggilan Allah. Kita tuan-tuan bayangkanlah, bukanlah nak kiah dengan Allah Ta'ala ni, tak mungkin kita boleh nak banding dengan Allah Ta'ala, tapi nak bagi faham. Cuba tuan-tuan bayangkan, besar hati kita lah kalau dapat undangan istana. Mai surat daripada istana mengundang haji sekian-sekian untuk satu majlis di istana. Berbesar hati kita menjadi tetamu istana. Undangan daripada istana, tetamu khas, bukan semua orang dapat. Kita boleh pi. Betapa besarnya, berapa bulan kita akan pi ukur baju, kan, bersiap sedia. Tak tahu nak cerita, tak boleh nak lena ni, dapat undangan kad daripada istana panggil kita tetamu raja untuk pergi di majlis. Allah telah memilih, memanggil, menjemput kita sebagai tetamu dia. Dan dalam hadis itu kata da'ahum fa'ajabu. Allah panggil mereka, mereka menyahut panggilan Allah. Besarnya orang pergi buat haji ni. Pasal itu kita kalau boleh hantar orang pergi buat haji, menghantar tetamu Allah, membesarkan tetamu Allah. Tidak ada undangan yang lebih besar dalam dunia ni daripada undangan Allah. Ha, nak pergi jadi tetamu siapa ni? Hanya ramai aku tetamu raja. Hanya ramai aku tetamu menteri besar ni. Tetamu Allah. Dan Allah kata apa? Aku panggil mereka mai, mereka minta, aku perkenankan. Wasalu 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 fa'atahu. Aku panggil mereka mai, mereka minta, aku bagi. Mustajab doa pergi Mekah. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, pasal itu orang yang kerja dengan tabung haji ke, terlibat dengan ibadat haji, dia berkhidmat kepada tetamu Allah. Besar. Jadi urus dia eh. Sebab itu di antara ibadah yang besar ketika zaman dulu, apa dia? Apa dia? Yang dia sebut dalam Quran, memberi minum dan makan kepada tetamu haji. Sebab itu Al-Lat, bisa dengar tak nama berhala Al-Lat, Al-Uzza? Mereka ni apa dia? Mereka ni orang saleh. Apa dia kerja mereka? Menjamu orang mai buat haji, makan, buat roti bagi orang makan, buat ayam bagi orang minum, bagi orang minum.
So kita berkhidmat kepada tetamu Allah. Maka sebab itu hadirin mukminin, mudah-mudahan siapa-siapa yang dapat panggilan tetamu Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima haji dia. Bagi kita yang tak dapat peluang dan ruang, ambil manfaat kita berada dalam bulan-bulan haji, bulan-bulan haram. Amalan yang ringan dan ringkas tetapi fadilat dan pahala yang besar yang menanti. Tak ada alasan tuan-tuan nak pergi haji, duit tak ada, kesihatan tak ada, nak duduk sah, bukan usul berlari, usul duduk. Duduk sah, berzikir, semayang dua rakaat, takkan tak boleh. Tak boleh di masjid, buat di rumah. Tak boleh main masjid, buat di rumah. Tak boleh jamuah sorang-sorang. Ada ruang dan peluang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kita semua. Aqulu ma sami'tum astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.